Okay. Kat mana tadi? Okay, this one is your best friend for this semester. Okay, ini kita punya rujukan lah untuk SEM ini. Okay, last time people confused kenapa madam tak guna yang ni. Ada formula for energy for transition of the electron. Yang madam ajar, yang madam tunjuk adalah 1 over lambda equals to negative Rydberg constant 1 over n1 squared minus 1 over n2 squared. This is equation that I use. Okay, actually sama je. Okay, beza dia madam letak negatif kat depan. Madam tak guna yang ni sebab madam tak nak awak confuse dengan n1 less than n2 ni. Okay, tapi kalau you nak guna tak ada masalah. Actually ada banyak option for this subtopic. Okay, so you can choose. Ada buku dia guna this formula. Negative Rydberg constant 1 over n initial squared minus 1 over n final squared. Basically benda yang sama. Cuma dia guna ni, nf. Madam guna n1, n2. Okay, tapi awak kena faham lah. n1 ni untuk initial orbit. n2 final orbit. Dia jatuh dekat mana. Okay, so actually untuk tiga-tiga ni awak boleh guna je salah satu. Cuma madam nasihatkan untuk tidak hafal ketiga-tiganya. Just stick to one formula. Okay, pening awak nak hafal nanti. Okay, clear untuk Rydberg equation? Clear. Okay, yang lain? Clear. Atika? Alia Ayuni? Clear? Ya, madam. Okay. Okay, this one kita tak discuss lagi. Sorry. Okay, jom discuss kejap. Determine the wavelength in nanometer, frequency and energy that associated with the second line. Okay, sekejap. Kita pun kena buka kitab juga. Okay. So first, the clue here is the Balmer series. Yang tu yang penting. Okay, so ingat balik Lehman, balik pasar, bawa Pifan. Okay, so Balmer, the electron fall from higher to lower energy level. Okay, so N final dia adalah, kalau untuk Balmer series, berapa? Fakrudin. 2. Fakrudin, ya Adika. Fakrudin ada? Ada, madam. Okay, kalau Balmer series, energy level terakhir dia berapa? 7. 7. Kenapa 7? Kita refer balik pada diagram kita. Okay, cuba tengok Balmer. Cuba tengok N tu jatuh ke mana? Sorry, elektron tu jatuh ke mana? N sama dengan 2. Ya. Okay, so untuk Balmer, N dia, N final dia ataupun N2 dia adalah 2. So dia kata second line. Okay, kalau first line, yang ni awak kena faham. Kalau first line, maksudnya dia jatuh, yang paling dekat dengan N equals to 2 adalah 3. So maksudnya dia jatuh daripada N equals to 3 to N equals to 2. Itu first line. Soalan nak second line. So kalau second line, maksudnya kita up lagi satu energy level. So maksudnya N equals to 4 to N equals to 2. Okay, kalau tak nampak,
kita tengok balik diagram kita. Okay, cuba tengok pada Balmer series. Okay, first line dia, elektron tu jatuh daripada N3 ke N2. Second line, N4 ke N2. Third line, N5 ke N2 and so on. Okay, so kalau nak second line, kita kena tengoklah dia jatuh dari mana. So basically kita dah ada N1 dengan N2. So soalan nak wavelength. Okay, to find out the wavelength, okay, use Rydberg formula. 1 over lambda, okay, negative Rydberg constant, 1 over N1 squared minus 1 over N2 squared. Okay, so this is the formula that you are going to use. Lepas tu kan, okay, awak nak cari lambda. Rydberg constant, okay, gunakan yang 1.097 exponent 7, 1 over 4 squared minus 1 over 2 squared. Okay, okay, sekarang ni, you guys ada masalah macam mana nak dapatkan lambda. Okay, so madam nasihatkan awak selesaikan dulu this part. Tekan dulu kalkulator, negatif 1 point bla bla bla, darab 1.4 square, tolak 1.2 square. So you solve the one that madam buat bracket ni. Okay, after that barulah you inverse with 1. Okay, so barulah dapatkan lambda. So for this case, you do on your own. I give you the answer, 486.17 nanometer. Okay, this one pretty straightforward question lah. Okay, yang kedua, dia nak frekuensi. Okay, dia nak frekuensi, awak dah ada lambda. Bising pula ayam ni. Okay, so kita gunakan equation yang ada lambda dengan frekuensi, which is frekuensi equals to C over lambda. Jangan guna equation yang ada energy sebab awak tak ada nilai energy. Okay, now, so find out the frequency. So, dia bagi final answer je lah. 6.1707 exponent 14 per second. So, inilah kelajuan line awak. Bukan line, energy of light awak. Okay, untuk C, dia nak tenaga. So, gunakan equation E equals to H mu. Jangan guna yang delta E sama dengan Rydberg constant yang lebih kurang yang ni tadi. Okay, this one. Jangan guna yang tu. Guna je, bila nak cari energy, guna equation yang ada frekuensi. So, yang ni pun madam bagi final answer, which is 4.0885 exponent negative 19 joule. Okay, that's how we solve the problem. Yang pentingnya awak kena tahu second line tu dari mana ke mana. Okay, samalah untuk bracket series ni. Okay, madam bagi final answer. Okay, cuba buat. You should get 1.3852 exponent 14 per second. Okay, nombor 3 pun sama. I just give you the final one. So the answer should be, sebab dia untuk B ni dia nak energy liberated, energy release. Okay, kalau energy release, kena jawapan tu mesti negatif. So negatif 27560 kilojoule per mole. Hari tu madam dah ajar macam mana nak tukar daripada joule pergi kilojoule. Kilojoule per mole, sorry. Okay, so that's the calculation. Madam tak akan pergi satu-satu lah sebab madam nak move on ke 2.2 kejap lagi. Okay, ada soalan tak for this one? Madam, No? you bagi frekuensi tu baru guna hasta. Boleh? Tak ada masalah, boleh. Okay, thank you, Madam. Welcome. Okay, now we move on to the homework.
Okay, is there any particular question that you want me to discuss with you? Madam, nombor 11. Nombor 11. Okay, nombor 11. Mana nombor 11? Okay. Yang ni pun rasanya semalam ada yang tanya. Tapi tak apa. Okay, dia nak calculate energy emitted in the formation of red line and green line. Okay, kita nak cari tenaga. Maksudnya kena ada dua calculation kat sini. Okay, madam tunjuk hint lah macam mana nak solve this problem. Okay, we focus on the red light. Okay, the wavelength for red light is 656.3. So macam mana nak calculate energy menggunakan wavelength? Okay, actually dia macam ni. For red line adalah line yang awak boleh nampak. Kenapa awak nampak? Sebab dia dah mention color tu. So actually for these two lines fall under visible region. So dalam electromagnetic spectrum yang ada microwave, infrared, gamma semua tu, okay, line yang boleh nampak, okay, maksudnya kalau dia cakap line warna biru, okay, line warna hijau ke, maksudnya awak boleh nampak cahaya tu. So maksudnya benda tu jatuh dekat visible region. So kalau visible region, this corresponds to Balmer series. Okay. Kesian kawan awak Dayana ni. So siapa kenal Dayana ni nanti bolehlah share apa yang you guys dapat hari ni dengan Dayana. Sebab dia kata internet dia slow. Okay. So kalau Balmer series kita tahu final energy level dia adalah 2. So sekarang ni awak kena tahu dia jatuh dari mana. So ini yang awak kena cari. Okay, so nak cari dia jatuh dari mana, awak dah ada lambda. Okay, you ada lambda, so use formula of 1 over lambda equals to negative Rydberg constant 1 over n1 squared minus 1 over n2 squared. Okay, solve this one, dapatkan n1. Okay, so yang ni I left you to find on your own. Okay, so dah dapat N1, so use the formula energy equals to Rydberg constant 1 over N1 squared minus 1 over N2 squared. Okay, apa beza equation pertama dengan equation kedua? Adalah nilai Rydberg constant tu. This one, kita guna 1.097. This one 1.097 exponent 7. This one we are going to use 2.18 exponent negative 18. So you are going to get different answer lah actually. Okay. So nanti dapatlah jawapan energy emitted. Faham? Boleh dapat ke? Yang lain dapat ke nombor 11 ni? Faham ke cara-cara nak selesaikan ni? Faham, madam. So next. Okay, good. So next time kalau dia bagi soalan yang dia dah cakap warna line tu apa, so this is automatically Balmer series. Okay, ada soalan lain? Sebelum kita nak melukis-lukis ni, bosan dah kan? Asyik kira-kira je. So nak melukis pula. Ada soalan lain tak you nak madam discuss?
Ma'am, kalau soalan yang macam terangkan, explain macam tu, macam mana mau jawab? Terangkan, explain, nombor berapa? 4, 3 dan 4. 4, 3. This one, how the second line of Lyman series is produced? Is this one? Is this the one that you asked me, Arvin? Nombor 4. Yes, ma'am. Okay. Actually kan very simple. You just use sentence from Bohr atomic postulate. Okay. So, which one? Sebab ada 4 kan? So, you use the third and fourth postulate. So, how to use the Bohr postulate? Okay, mari kita tengok Bohr postulate balik. Guys, adakah ayam tu mengganggu you guys? Madam rasa dia extra loud pula today. Mana Madam punya Bohr postulate? Oh, this one, sorry. Okay. So, to explain the how second line in Lyman series produced, okay, so we are going to use this sentence. Cuma kita alter sikit lah. Okay, so you explain. In Lyman series, when electron absorb energy, it will move from lower to higher energy level. Okay, now, you have to be specific. Sebab dia dah mention Lyman series. So, maksudnya, final orbit kita 1. So, kalau second line, initial orbit dia dari mana, Arvin? If the second line for Lyman series. 2. Okay, no. Kalau 2, that is the first line. Soalan kata second line kan? In Lyman. 3. Okay, good. So, maksudnya the transition is from N3 to N1. Okay. So, use this sentence, cuma tambah je sikit. Bila dicakap higher energy level ni, you just add on extra information, N equals to 3. Because that is your excited state, your higher energy level. Okay, so situasinya macam ni. Mula-mula electron is at ground state. When your electron absorb energy, it move from lower to higher energy level. So for second line in Lyman series, it goes up to N equals to 3. Okay, that is second line in Lyman lah. Okay, so that is the first sentence you have to include in your answer. Actually just tambah je, N equals to 3. Okay, faham Arvin? Yang lain? Okay, so basically use the sentence yang Amanda bagi, cuma tambah dia pergi ke mana. Sebab dalam soalan dia dah spesifik dekat mana. Okay, so now second one, you explain electron in excited state, you tambahlah N equals to 3 is very unstable. It fall back to lower energy level. Okay, dekat sini awak tambah lower energy level for Lyman is N equals to 1 by releasing energy in form of light. So, itulah jawapannya. Okay, yang lain? Diana? Dapat ke? Dapat. Okay, so basically we just write down the postulates. Cuma you kena detail sikit je, bagi tahu dari mana ke mana. Itu saja. Okay, soalan lain? Ada soalan lain? Ada. Jadi kenapa soalan saya ambil
3 dan 4. Bakis, your voice macam cracking. Medan tak dengar. Dia tak. Apa? Nombor berapa? Okay. Dia nombor 4 tadi kenapa ambil putih 3 dengan 4? Oh, sebab your line in emission series tu produce bila elektron jatuh. Dia tanya dalam soalan tu, how Lyman series is produced? Okay, Lyman series tu produce apabila elektron tu jatuh. So you kena ceritalah sebelum dia jatuh, dia naik ke atas. Bila ke atas dia unstable, so dia jatuh. So itu yang awak kena explain. Sebab tu kita ambil postulat ketiga dan keempat saja. Sebab nombor 1, postulat 1, dia just explain electron move in a circular orbit. Okay, boleh je awak nak buat. Awak kata electron move in a circular orbit. So awak buat n equals to 1. Okay, yang kedua, energy of electron is fixed. Okay, lepas tu sambung ketiga dan keempat. Cuma untuk yang keempat ni kita fokus pada yang ketiga dan keempat lah. Okay, Bakis? Okay. Okay, yang lain? Ada soalan lagi? Madam, Hmm. how about question 3? Question 3. Explain why the emission spectrum is a line spectrum. Kejap. Oh, line spectrum. Sorry. Because hydrogen only got 1 electron. Okay, 1 electron corresponds to 1 wavelength. So, when electron fall, okay, you will have a line. Okay, yang rainbow tu macam apa? Pelangi. Pelangi is not a line spectrum. Macam Madam bagi tahu, sebab pelangi kita tak nampak beza antara warna merah, warna biru and so on. So, untuk hydrogen, kenapa dia line spectrum? Because it contains only 1 electron. So memang kita nampaklah satu line untuk elektron. Kalau dalam pelangi tadi, dia ada banyak elektron. So because of the banyak elektron, so you imagine 1 electron, 1 lambda. So means that you have combination of different energy. So that's why you nampak banyak color. Okay, so for hydrogen line spectrum, because it only has 1 electron at ground state. Okay. Okay, thank you, Madam. Okay, welcome. Sometimes you nampak explain tu macam soalan tu panjang. Actually the explanation very simple. Okay, in chemistry we don't explain just like in biology. You buat essay. In chemistry no, kita tak ada explanation yang sampai 2-3 perenggan. Okay, sometimes the explanation very easy. Okay, is there any question? Any other question? Question 5. Question? 5. 5. Illustrate the transition of electron which produce the first 4 line embalmment series. Draw the line spectrum for the above transition. Okay, this one I have to screenshot. Sekejap Okay, this one soalan famous juga. Okay, when the question asks you to illustrate, maksudnya you have to draw the energy level diagram. Okay, so first we draw the energy level. Okay, you have to have your x-axis lah, which is your energy. Okay, lepas tu draw your first line. Okay, so this is your n equals to 1. So always remember
This is your ground state. Ini adalah ground state. Okey, jarakkan sikit. This is your N equals to 2. Lepas tu, jarak tu makin lama dia makin kurang. N equals to 5. Okey, ternampak. Sorry. Okay. I have to make it smaller. N3, N4, N5, N6. Okay, for this is what we call energy level diagram. Okay, remember for energy level diagram, you don't have to draw up till infinity. Okay, ikut kesesuaian soalan lah. Okay, soalan kata illustrate the transition of electron which produce the first 4 line in Balmer. Okay, kalau awak tengok soalan Balmer ni sangat famous. Okay, so in Balmer, siapa yang bertanya tadi ya? Fatihah ke siapa? Saya. Abigail. Okay, for Balmer, the final energy level dia berapa? Final energy level kalau Balmer? 2. 2. Okay. Now the first line is from N3 to N2. Okay. That is your first line. Second line, N4, N2. Third line, N5 to N2. Last line, N6 to N2. So settle lah soalan nombor 5. So kalau exam, kalau lah ini soalan bertulis, okay, you label energy, sebenarnya you dah dapat 1 markah. Okay, N yang betul, jarak yang betul, you have another 1 mark. So, transition yang betul, you have another 1 mark. So, 3 kat situ. So, B draw the line spectrum. Okay, inilah line spectrumnya. State the region for the above spectrum. Madam dah bagi tahu tadi kalau Balmer invisible region. Okay. So last time, Wadina ada tak hari ni? Wadina ready tak nak explain hari ni? Macam tak ready lagi. Oh. Okay. Tak apalah. Okay, nanti Madam minta Wadina untuk explain. Okay, ada soalan lain? Rasanya yang lain lebih kurang je. I think Okay, number 14. State the limitation Bohr. Okay, ada 3. Okay, so boleh refer pada nota lah. So dia tanya, give 2 other species that obey Bohr atomic model. Okay, cuba tengok balik pada limitation of Bohr. Okay, Bohr atomic model ni kenapa dia gagal? Sebab dia hanya boleh explain untuk 1 elektron dan spesies yang mempunyai 1 elektron. Okay, so selain hidrogen, untuk ni you boleh buat you boleh buat apa yang ada 1 elektron? Kejap kita tengok. Helium. Helium, yes, helium. Sebab helium 2 kan?
Betul? Helium. Selain helium, mana Madam punya limitation Bohr tadi? This one. Lithium 2 plus, helium plus. Sebab ion ni dia punya elektron 1. So you can include this species lah. Okay, I think we should move on. So later I will give you the answer. Maybe have to go to vaccination place first. Petang ni ikut madam lagi ya. Okay, so I give you this one. Okay, this one nanti you boleh buat sebagai apa? Your additional material untuk study lah. Boleh tulis. Don't forget to include energy here. Okay. Okay, now. Last time I mentioned about Bohr limitations. Okay, in which actually Bohr model is failed. Sebenarnya Bohr model ni satu model yang gagal. Okay, sains hari ni kita tidak guna Bohr model. Tapi adalah yang sikit-sikit kita guna. So, from 2.1, we conclude that actually electron is not moved in a circular motion. Yang tu awak kena faham. Sebenarnya elektron bukan bergerak di dalam orbit. Okay, that is not happening actually. So what happened? Last person said that bukan di Rowley, Heisenberg. Okay, Heisenberg cakap impossible untuk kita tahu kedudukan elektron. Kenapa? Sebab elektron ni kecil dan ringan. So benda kecil dia bergerak pantas. So we don't know where is the exact position of electron. So that's why Bohr model ni fail. Sebab kalau Bohr model, dia tahu elektron tu kat mana elektron tu bergerak. So Heisenberg cakap actually that is not happening. Sebab elektron is very small, very light, so it move fast. It move same as speed of light. Okay. So tapi Heisenberg cakap walaupun kita tak tahu elektron tu kat mana, tapi kita tahu elektron tu ada. Maksudnya elektron tu memang wujud. There's a electron inside atom. If not, atom tak ada lah kalau tak ada elektron. Okay, so Heisenberg cakap kita tak tahu mana elektron, tapi kita tahu elektron tu wujud. So, elektron tu wujud kat mana? Elektron tu wujud di dalam orbital. Okay, then we move on to 2.2. Okay, so for today we are going to look at what is orbital. I'm going to explain to you nasi lemak masak sambal. What is nasi lemak masak sambal? Nasi lemak masak sambal is the coordinate to find electron. Okay, last one we are going to draw orbital. Macam mana rupa orbital ni sebenarnya? Okay, so we are going to do this three today. Okay, let's move on. Orbital tu apa? So orbital actually is a 3D region in space, okay, around the nucleus where there's a high probability of finding electron. Atau bahasa mudahnya, orbital ni sebenarnya kawasan, okay, region to find electron. Region, kawasan. Okay, so kalau nak cari elektron, kita kena tahu alamat dia. Okay, alamat dia macam Madam bagi tahu tadi, NLMS. So NLMS ni adalah quantum number. Okay, so kita tengok NLMS tu apa. So first, N adalah principal quantum number ataupun energy level yang kita belajar sebelum ni, ataupun dikenali dengan orbit. Okay, so Madam tunjuk contoh.
if we have 1s, 2s, 3s. Nanti Madam ajar yang ni ya. Madam nak tunjuk bentuk dulu. Okay. So the number here 1, 2, 3 ni. So that is the value of n. So kalau s, bentuk dia adalah bulat. So okay, besar sikit, paling besar. Okay, so as we increase the energy level, okay, N1, N2, N3, size of orbital awak tu makin besar. Yang bulat-bulat tu adalah bentuk orbital. So we are going to look at that later. Okay, jangan risau lagi. So this is the region of finding electron. Ini kawasan untuk cari elektron. Okay, so next L. Okay, L adalah azimuthal quantum number. Azimuthal quantum number show us the shape of the orbital. Kalau kalau L dia sama dengan kosong, so orbital awak bentuk dia S. Okay, so kalau L sama dengan 1, orbit awak bentuk P. Kalau L awak 2, orbit awak bentuk dia D. Okay, kalau L sama dengan 3, orbital awak berbentuk F. Okay, kita tengok. Kita akan lukis macam mana rupa S, P, D, F. F tak lukis sebab F memang dia tidak ada shape yang tetap. Okay, first. Okay, for S orbital. Okay, now fahamkan orbital adalah kawasan untuk cari elektron. Okay, kawasan tu dia ada pelbagai bentuk. So untuk kes ni kita akan lukis 3 bentuk. The first one is S orbital, which is spherical shape. So memandangkan ini adalah 3D region, so we have to have X, Y and Z axis. Okay, kalau orang tanya, boleh tak madam saya nak letak X sini, Y sini, Z sini? Boleh, tak ada masalah. Kenapa boleh? Actually our space is rotate. You can rotate the axis. Okay, tak ada masalah lah. So draw the S orbital. Kalau S orbital bentuk dia spherical, bulat. Okay, so dekat tengah-tengah ni, inilah awak punya nucleus. So maksudnya untuk S orbital, kawasan untuk cari elektron adalah sekitar bulatan tu. That is the S orbital. Okay, kalau tak nak buat dot, tak apa juga. Kita boleh guna garisan. Awak kena lorekkan dia. Kenapa kena lorek? Lorek tu bermaksud ada probability, there's a probability of finding electron there. Okay, so that's why you kena lorek. Okay, that is the S orbital. Next is P orbital. Okay. Awak imagine orbital ni macam, cuba awak ingat balik peta semenanjung Malaysia. Kelantan, Terengganu, Pahang. Kan dia punya negeri tu, peta tu, saiz tu tak sama antara satu sama lain. Orbital tu macam ni lah. Okay, untuk P orbital ni dia ada 3 jenis pula. Okay, we have Px, Py and Pz. Okay, untuk P orbital, Madam tunjuk yang Px dulu. Px, before that, untuk P, bentuk dia dumbbell. Dumbbell ni macam mana? Dia macam infinity. Yang you angkat berat tu, so that is the dumbbell. Px maksudnya your orbital lies on the x-axis. Okay. So we draw the
Something like that. Don't forget to lorek, menunjukkan ada keberangkalian untuk cari elektron dekat situ. Dekat tengah-tengah ni macam tadilah is our nucleus. Okay, so now PX maksudnya dumbbell tu duduk dekat x-axis. So jangan lupa dua axis lain tu kena tulis juga. So you just label Y dengan Z. Okay, nak tukar kedudukan pun boleh. Okay, that is the PX. For PY maksudnya your dumbbell lies on the Y axis. Okay, now draw the dumbbell on the Y axis. Okay, then don't forget paksi X and paksi Z. Make sure paksi tengah tu tak kena pada orbital. So last one adalah PZ. Okay, PZ means that orbital lies on the Z axis. Okay, lorek dia. So this is your X. So this is your Y. Okay, nampak tak? Boleh lukis? Boleh ya? So, Madam tak tahu you belajar fizik macam mana. Actually, X, Y axis. Okay. Before this, you belajar this is Y, this is X. Sorry, Z axis. This is X lah. X axis. Okay, kalau ada dua paksi saja, this is what we call 2D. Kalau 3D, dia ada extra axis, which is kita ada Z axis. Okay, contoh 3D yang kita gunakan dalam kehidupan seharian adalah pawagam. You pergi tengok movie 3D. Cuba compare movie yang 3D dengan movie yang bukan 3D lah. So bezanya adalah bila 3D, screen tu you nampak something keluar. So that is the 3D. Kalau 2D, you just nampak screen biasa. Itu contoh 3D lah. Okay, then we move on to the D orbital. Okay, D orbital bentuk dia adalah cloverleaf. Kalau you selalu tengok cerita Jepun, orang Jepun selalu guna cloverleaf. Dia adalah daun, kelopak dia ada 4. Macam itulah lebih kurang. Okay, so untuk D orbital kita ada 5 jenis pula. Okay, the first one DXY. Kita buat yang paling senang lah. Okay, to draw DXY, first label dulu axis awak S and Y. Okay, so DXY maksudnya cloverleaf tu lies between the axis. Okay. Okay. 3. Okay, 4 leaf. Okay. So, next label pula, sorry. Tambah shade. Okay, don't forget last axis kita, which is Z axis. Okay, nampak tak paksi yang terakhir, Madam lukis tu dia tak kena orbital. Okay, so that is DXY. Then we have DYZ. So kalau YZ means that the cloverleaf is between Y and Z axis. So draw the cloverleaf. Okay, lorekkan dia. Okay, sekarang you dah guna Y and Z axis. So this is your X axis lah. Okay, we proceed. DXZ. So konsep yang sama lah. The orbital lies between X and
y-axis. So this is your y-axis. That is the clover leaf. Okay, now the fourth one, we have dx squared minus dy squared. Okay, for this one, the orbital lies on the axis, which is x. Sorry sebab screen madam ni dia macam licin. So that's why dia tak boleh nak lukis smooth. Loret. And macam biasa ya, your final. Your final axis. Okay, final one. dz squared. Okay, dz squared maksudnya your orbital lies only on the z-axis. Okay, so for that reason, we draw the orbital on the z-axis. Loret. Okay, bezanya dz squared dengan yang sebelumnya, dz squared ni dia ada ring dekat tengah. Macam ada ring. Okay, so loretkan dekat ring tu. Okay. Then draw the last axis. Okay. Letak je X dan Y. So inilah bentuk-bentuk orbit. Bukan bentuk orbit, sorry. Bentuk orbital. Okay, bentuk kawasan orbital. Okay, ni dia tunjuk yang cantik sikit lah. Ni yang cantik sikit lah. This one I will share with you guys later. Okay. Okay. Melukis-lukis ni ada apa-apa nak tanya? Okay, kita patah balik. Okay. I repeat again. Sekarang sebenarnya kita tengah cari, kita tengah belajar macam mana nak cari elektron by using NLMS, nasi lemak masak sambal. So kita dah tahu N tu energy level, L tu the shape of the orbital yang baru kita lukis tadi. Okay, so actually nasi dengan lemak ni dia berkait. Okay, value of L depends on N. So contoh, when N equals to 1, L awak kena tolak 1 sampailah nilai tu kosong. Okay, so L equals to 0. Okay, next. When L equals to 2, value of L, okay, kita tolak dengan 1. 2 tolak 1, 1. Tolak lagi 1, kosong. Okay, we do another one. When N equals to 3, L tolak 1 which is 2. 2 ni tolak lagi 1, dapat 1. Tolak sampai dapat kosong. So that is the value of L. Ingat L ni azimuthal quantum number ni bergantung pada N. Okay, now apa maksud 0, 1, 2 ni? Kosong, macam Madam cakap tadi, kalau L kosong maksudnya orbital awak berbentuk S. So orbital awak adalah 1S. Kalau 1 maksudnya bentuk orbital adalah p orbital. So for N equals to 2, awak ada 1S dengan 1S 1P. Sorry. Ya Allah. Terkejut pula. Sebab N dia 2. So 2S 2P orbital. Okay. Kalau N 3, you have 3S 3P 3D orbital. Okay, so
by knowing value of N dengan L, kita tahu orbital tu orbital apa, dekat energi yang mana. So there is N dan L lah. Okay, next. Within the same energy level, these orbitals are increasing in energy. So madam bagi contoh lah. If you have 4s, 4p, 4d, 4f, so 4f tu paling tinggi lah tenaga dia sebab dia paling besar. Okay, compared to 4s. Okay, this one no need to hafal, don't worry. Okay, next we look at the third one. Okay, nasi lemak. Sekarang kita tengok the value of M. M is the magnetic quantum number. So magnetic quantum number tell us the orientation of the orbitals. Okay, M bergantung pada L. Okay, possible value of M. Possible value of M bergantung pada L. So if L kosong, if L is 0, M kosong. So maksudnya dia hanya ada satu orientation. Okay. Nanti madam tunjuk gambar nanti. So this corresponds to S orbital. Okay, if your L kosong, if your L is equals to 1, possible value of M is positive 1, 0, negative 1. So ada 3 value kan, plus 1, 0, negative 1. So ada 3 value. So corresponds to 3 orientation. So di situlah awak dapat PX, PY and PZ. Apa maksud orientation tu? Orientation tu maksudnya pandangan kita dekat X, Y dengan Z axis. Okay, last one, L equals to 2. Kalau L equals to 2, the value of M is plus 2, plus 1, 0, negative 1, negative 2. So there's a 5 values over there. So the orientation is 5 orientation. This corresponds to DXZ, DYZ, DXY yang awak lukis tadi. DZ square and last one DX squared minus 1 square. Okay. Okay, that is the orientation. Last one, spin quantum number. Okay, spin quantum number dia bergantung spin quantum number tell us the direction of the electron. We know that electron is moving, cuma kita tak tahu dia bergerak macam mana. So value of S tell us if your value is positive half, maksudnya dia bergerak dalam keadaan clockwise. We have another value, negative half. So this corresponds to anti-clockwise motion. Okay, S tidak bergantung kepada NLM tadi. Okay, so NS only has 2 possible value, which is positive and negative half. Okay, now. Okay, let's recap. Basically, we have learned NM and S. Okay, NLMS adalah coordinate. Ya, Nuri. Okay, NLMSS adalah coordinate find electron. Hello, kenapa? Tekan, sorry. Awak stres tertekan? Tak. Awak stres ke belajar koordinat ni? Tak. Alah. Okay, mana dah tadi? Okay, NLMS actually is a coordinate to find the electron. Okay. L, M, S. The value of L depends on N. Okay, contoh, if N equals to 2.
So possible value of L, awak kena tolak. So 2 tolak 1, 1 tolak 0, 1 tolak 1, 0. So you have to minus with 1 until the value of L is 0. Okay, sini ya. Okay, so itu untuk L. So M depends on L. Okay, so for example, when M equals to when L equals to 0, M 0. If L equals to 1, M dia positive 1, 0, negative 1. These three values tell us that ada 3 orbital dalam atom awak tu. Okay, so last one S. S does not depend on nasi lemak masak ni. Okay, sambal ni kita masak asing. Okay, so the value of S, yang ni paling senang. Sebab value dia hanyalah positive or negative half. So kalau positif maksudnya elektron tu bergerak clockwise. Kalau negatif maksudnya elektron tu bergerak anti-clockwise. Okay, so now I know that it is kind of difficult. Macam tak logik je, kita ni belajar kimia ke belajar fizik ni, madam. Ramai orang. I have been teaching for 7 years now, and this is the common question that I get. Okay, don't worry. You belajar, you nampak susah, tapi sebenarnya the problem ataupun dia punya soalan is very simple. Okay, now let's have a look at question number 1. So between 4s, 5f and 2d, which orbital represent impossible combination of n and L? Explain your answers. Okay, first we do for question 1. Question 1, we do the 4s orbital first. Okay, so for 4s orbital, n dia obviously lah 4, dia dah bagi kat sini. Maksudnya energy level adalah, maksudnya elektron tu berada dekat orbit yang atas, which is n equals to 4. Okay, now type of the orbital dia adalah S. So S bagi tahu kita value of L awak adalah kosong. So soalan nak tanya, bukan soalan nak tanya, soalan tanya, possible tak kalau n equals to 4, L equals to 0? So ingat balik madam ajar tadi, kalau n equals to 4, the possible value of L, kita tolak 1. 3, 4 tolak 1, 3. 3 tolak 1, 2. 2 tolak 1, 1. 1 tolak 0, 1 tolak 1, 0. So maksudnya possible lah. So maksud possible tu maksudnya 4s orbital bukan can, sorry. Is exist. Okay, we do for 5f pula. Okay, for 5f orbital, n equals to 5. Okay, so untuk n equals to 5, possible value of L is 4, 3, 2, 1, 0. Okay, so kalau f orbital, L dia sepatutnya 0, 1, 2, 3. L sepatutnya 3. So, cuba tengok. When n equals to 5, L ada 3. So, maksudnya 5f is possible lah. Is exist. Wujud. Okay, last one. We do for 2D. Okay. For 2D, the value of n is 2. Energy level dia 2. Possible value of L sepatutnya 1, 0. Okay, D orbital, sepatutnya kalau D orbital,
value of L dia adalah 2. So ada tak L equals to 2 dekat sini? Ada tak Atikah? Ada tak Atikah? L sama dengan 2. Ada, madam. Tak ada. So kalau tak ada, maksudnya 2D orbital is impossible combination. Okay, maksudnya 2D orbital cannot exist. So macam mana kita nak explain? Actually, explanation awak adalah when n equals to 2, okay, possible value of L is 0 and 1. So mana ada L equals to 2 kan? So 2D orbital is impossible combination. Maksudnya benda tu tak wujud. Orbital tu tak wujud. Okay, we move on to the next one. What are the possible values of L for n equals to 3? Okay, question 2. Okay, now when n equals to 3, possible value of L adalah 3 tolak 1, 2, 2 tolak 1, 1, 1 tolak 1, 0. This is it. Macam tu je kita jawab. Okay. Next. Give the values of n and L for the following orbital. Okay, for 4p orbital, okay, dia dah terang-terang bagi tahu kalau 4p n dia 4 lah. Kalau p orbital, L dia berapa? Panggil sikit. Nasuha. Kembar Medam. Kalau p orbital, sepatutnya value of L dia berapa? Ada 4. Apa? Ada 4. 0, 1, 2 dengan 3. Okay, good Nasuha. Yang awak sebut 4 tu, itu adalah possible value of L. Sekarang ni, kalau dia dah spesifik P orbital. So cuba tengok nota balik. So for 4p orbital, L dia 1. Okay, so maksudnya L dia 1 lah. Kita tak boleh cakap 0, 1, 2, 3 unless dia kata give possible values of L. Okay, so kalau dia dah spesifik, SPD kena follow. Okay, for 4s orbital, n equals to 5. Okay, kalau s orbital, L dia sama dengan berapa? Aziz Aiman. Aziz? Aziz Aiman ada tak? Kosong madam. Apa? Kosong. Kosong, betul. Okay, good. Okay, now next. Number 4. State the orbital. Ni lagi senang. N3, L2. So maksudnya ini adalah 3. Kalau L sama dengan 2, this is 3D orbital. Kalau N2, L0, 2S. N5, L1, 5P. N4, L3, 4F. Soalan simple macam ni je sebenarnya. Cuma kena hafal sikit lah. L tu S orbital, L0, if L0, that is your S orbital. Kalau L1, P orbital and so on. Okay, next. Number 5. Give the quantum numbers. Quantum numbers ni adalah NLMS. Okay. Yang ni memang wajib keluar exam. Okay, nasi lemak masak sambal.
Okay, kalau dia cakap give quantum number, awak kena bagi ke empat value. Okay, for n elektron. N elektron, kalau dari segi bahasanya, satu elektron je lah. In a 3p orbital. So, how to answer question 5? Okay, first, we write down nasi, lemak, masak, sambal. Okay, dia dah spesifik. 3p. 3p ni sebenarnya dah bagi tahu kita value of n dengan L. So n sama dengan berapa? 3. Okay, n 3. L sama dengan berapa? Kalau p orbital? Okay, good. 1. Okay, now kalau L1 m macam mana? Ikut L. Okay, berapa kalau 1? Ada 3 kan? Ada 3 kan? So nak pilih yang mana antara 3 tu? Perlu tak tulis ketiga-tiganya? Tak boleh. One, you have to choose one. Okay. Okay, let's say madam pilih positive 1. Okay. For S. Okay, S orbital pula, sorry. Spin quantum number. Okay. Kita tahu ada 2 je value dia. Okay, positif or negatif. So, kita nak pilih yang mana ni? Positif ke nak negatif? Positif. Positif. Kenapa negatif? Kalau madam buat negatif salah ke? Tak. Sebab dah positif. Kalau madam nak letak positif, nak letak negatif boleh tak? Boleh. Boleh kot. Macam tak confident. Actually boleh. Actually boleh. Suka hati kita nak pilih positif or negatif. Okay, let's say lah kita pilih positif. So basically inilah koordinat untuk cari elektron. Tetapi ingat tak tadi masa value of m tadi ada 3 kan? Sebenarnya if I don't want to put positive 1, I can use 0. Okay? And the direction is still the same. So another possible location is 3, 1, negative 1, positive 1. Sorry, positive half. Okay, another possible coordinate is 3, 1, positive 1. Madam tukar spin quantum number dia. Madam tukar jadi negatif. Okay, 3, 1, 0, negative half. Okay, last one. 3, 1, positive. Sorry, negative 1, positive half. Okay, cuba you tengok koordinat yang madam tulis dekat screen. There's a 6 coordinate. Means that this is the possible location of the electron. So, kenapa ada 6? Sebab berkemungkinan elektron is at, sebab ini 3p ya. So, berkemungkinan dia dekat px. Berkemungkinan dia dekat dalam orbital py. Berkemungkinan juga dia berada dekat pz. Okay, so itu maksud value of m tu. Okay, cuba you tengok ke 6 koordinat. Each of the coordinate is not the same. Okay, tak sama. So basically, this is the coordinate to find electron. Okay, now cuba awak buat. For number 6. Okay, cuba awak buat number 6. Okay, upload jawapan awak dekat Padlet. Okay, madam ada bagi link tadi. Okay, sekejap.
Cuba buat nombor 6. Then upload your answer dekat Padlet. Sorry, link madam dah bagi. Link madam Kena dah tulis bagi. semua lah madam. Apa Halina? Kena tulis semua kan madam. Nombor 6, nombor 6. Nombor 5. Nombor 5 kena tulis semua. Wajib ada 6 koordinat tu. Okay madam. Okay, so you guys sekarang cuba buat nombor 6. Menda nak tengok. Bagus. Saya faham yang apa yang positif Apa? X. Apa Bakis? Dia satu tu PX, satu yang tu kat PY. Yang Okay. dia buat. Madam pula Bakis. Boleh type tak soalan? Awak punya suara macam robot. Madam tak dengar sangat. Ke ini maksud awak? Sekejap ya. Apa beza positif dengan negatif? Okay, let's say Madam lukis PX sekejap. PX. This is Y. Contoh ha. Y, so this one is XZ. Apa maksud positif negatif half tu? Okay. Maksud dia elektron dekat koordinat pertama. Mari kita tengok dekat koordinat pertama 3p. So maksudnya elektron tu duduk dekat dalam orbital px. Okay, 3px. Okay, so dekat dalam orbital tu dia bergerak pula secara clockwise. Tapi tak semestinya clockwise. Elektron boleh bergerak secara anti-clockwise. Tak nampak pula. Dalam orbital tu. So that's why kita ada dua koordinat ni. Sebenarnya dua koordinat ini berada di dalam orbital yang sama sebenarnya. So beza dia, elektron tu satu dia clockwise, satu lagi dia anti-clockwise. So ada dua kemungkinan lah kat situ. Itu ke soalannya Bakis? Bakis. Okay, sambil kita tunggu kawan-kawan you guys upload jawapan. Ada soalan lain? Madam, Ya. Who's talking? itu M kenapa positif 1 rujuk kepada PX? Oh, actually there's no definite kita panggil definite link. Maksudnya positive 1 corresponds to PS. Tak ada macam tu sebenarnya. Cuma ini untuk senang awak ingat. Positive 1 PX, 0 PY, negative 1 PZ. Tapi kalau awak nak change, awak nak tukar, no problem. Maksudnya negative 1 PX, 0 awak nak PZ, positive 1 PY. It's up to you. As long as there's a 3 different orientation, PX, PY, PZ. Okay. Thank you, Madam. Welcome. Lain kat Macam mana nak tahu paksi dia? Saya tak faham yang positif 1 tu. Madam cakap tu paksi Y. Positif 1 paksi Y. Bila Madam cakap tu Yang mana yang Madam bulat pink tu. Yang Madam bulat pink.
Oh, okay. Yang medium bulat pink tu, itu adalah orientation orientation of your orbital. Maksudnya dia orbital tu, kita tahu kalau p orbital bentuk dia adalah dumbbell. So kalau px maksudnya dumbbell tu duduk dekat x axis. Kalau py dumbbell tu duduk dekat y axis. Kalau pz dumbbell tu dekat z axis. Okay, now bila medium bulat positive 1 sama dengan px. Tak semestinya. Okay, positive 1 tu boleh jadi py. Cuma positive 1, 0, negative 1. Okay, 3 number ni bagi tahu kita ada 3 orientation. Maksudnya orbital awak tu bergerak, kita boleh nampak dia daripada 3 paksi. Paksi X, paksi Y, paksi Z. So, sebab tu madam buat PX, PY, PZ. Okay, maksudnya positif 1 tu untuk PX, 0 untuk PY, negatif 1 untuk PZ. Tapi tak semestinya. Okay, so cuma apa yang madam nak cakap kat sini bahawa 3 value tu corresponds to 3 different orientation of your orbital in space. Sebab orbital tu sometimes dia duduk dekat X, sometimes dia dekat Y, sometimes dekat Z. Okay. Okay, madam nak tengok the Padlet. So I will stop the presentation here. Okay, now I present here pula. Galak ayam hari ni. Okay. Hari ni yang hantar paling awal Puteri. Okay. Okay. Zaurong. Nanti next time guna pen ah. Madam ni dah tua, tak nampak. Okay, so far okay. So far looks good. Okay guys. For question number 6, you should have two coordinate. Two coordinate, bukan satu je. Sebab berkemungkinan elektron tu bergerak clockwise. Satu lagi berkemungkinan dia bergerak anti-clockwise. Okay, Rabiatul, boleh tak tengok balik jawapan awak? L awak, Rabiatul dengar tak ni? Dengar. Okay, Saya selalu buat. Kita sama-sama belajar, don't worry ya. Madam nak semua tengok L ni sepatutnya huruf kecil. Itu satu. Second one, bila L kosong, M ni kosong. M punya value dia tak boleh lebih daripada L. Okay. So and then should be ada satu lagi koordinat. Okay, good. Tolong letak nama madam nak tahu siapa buat, siapa senang. Okay, Fatihah betul. Mimi betul. Okay, positif. Okay, Srinia. Okay. Okay, Hanis. Okay, copy paste je ni kawan-kawan ni. Nak tanya. Apa? Ya, siapa nak tanya? Alia. Ya. Alia, ya Alia. Nak tanya apa? Soalan tu dia kena give a set pun kena bagi dua kat ni. Apa? Bagi apa? Give a set of quarter numbers. So kena bagi dua set juga. Medium tak jelas lah apa? Set of quarter number? Soalan dia bagi give set of quarter number. So
Tulis dua rujukan. Give a set of quantum number. Oh, sorry. Betul. Bila a set of quantum number, maafkan madam. Okay, madam tak perasan. Kalau a set, maksudnya satu je. Guys, betulkan balik dalam jawapan tu, sepatutnya hanya satu saja awak pilih. Satu koordinat saja. Okay, bukan dua. Kalau dua, kalau soalan tu tanya give the quantum numbers, maksudnya dia tak spesifik nak berapa. Ya, Alvin. Saya masih tak faham macam mana mau tulis itu koordinat dengan hanya tahu dia 4 bit ke macam. Sorry, apa? Saya masih tak faham untuk interpret kepada koordinat. Which part? Semua lah madam. Actually that one, you kena relate to each other. Maksudnya, biasanya the value of n is the energy level. Energy level normally already given in the question. Okay, so you should start from there. When you are given the n, you boleh cari L. Sebab you tengok nota. So when n kosong, L kosong. So itu dia punya rules. That one tak ada cara lain. Bukanlah hafal, you kena faham. Okay, sebab tu madam ada cakap tolak-tolak tadi. So just refer to your notes, Alvin. Okay, minta betulkan jawapan. Sepatutnya hanya satu koordinat. Kenapa? Sebab soalan kata ataupun tanya a set of quantum number. A set, satu set sahaja. Okay. Ya. Yang F tu dia if dekat huruf dia berapa nilai. Apa Bakis? L? Yang F. Ya L? Aha. Dia punya nombor tu refer dia punya huruf yang dia bagi tu. Contoh F N. Pas N tu tengok dia punya nombor dia berapa. Betul. Kalau dalam soalan dah spesifik 4P contohnya. Okay, kalau 4P, kita tahu P orbital tu L dia 1. Maksudnya yang tu memang dah spesifik. Faham ke? Faham. Kalau dia tak spesifik, barulah kita buat yang 0, 1, 2 tu. Okay, so for question 6, madam tengok okay, cuma yang dah buat dua koordinat tu betulkan only one coordinate. Okay, another one thing madam nak tegur, when we answer this kind of question, actually jalan pengiraan ke? Bukan, jalan kerja lah. Okay, sepatutnya macam yang ditunjukkan oleh Fakira. Mana Fakira tadi? Ini macam copy paste je ni. Okay, so maksudnya okay, yang macam Fakira ni yang kita perlu buat. First, NLMS sama dengan, lepas tu koordinat. Lepas tu kalau ada 6 koordinat, you sambung je kat bawah. Jangan sambung tepi-tepi. Okay, so that is how we answer this kind of question. So before we move on to the next one, ada soalan lain? Dia ada kata lain-lain. Apa Bakis? Yang dia kata ada 0, 1, 2 bagi ni tu untuk soalan nombor 5 ke? Bakis, madam awak punya suara dia macam robot, madam tak jelas.
Kenapa tak dapat upload? Internet slow ke? Hujan, okey, suara tak jelas. Macam mana? Madam tak dengar suara awak Balkis, tapi awak boleh type kot. Ma'am, Hmm. untuk soalan ni kita sudah tahu N je lah 4. So macam mana Ya. kita tentukan L dia? L dia pun kita dah tahu sebenarnya, Alvin. Sebab dia kata 4S. S tu adalah L tu sebenarnya. Oh, okay. So you just have to find out M and S. Dua je yang awak kena cari. Lalai M tu macam mana yang tadi Madam kata tak spesifik. Okay. If the question asks you to, sekejap, Madam kena present screen balik . If the question asks you to draw possible quantum number, possible quantum number, so yang tu value of M tu tak specific. You just write down the possible M, yang macam soalan nombor 6. Kalau soalan nombor 5 tadi. Kalau soalan nombor 6, dia kata a set. A set tu maksudnya satu set. So, pilih satu saja. Okay. Actually for number 6 ada dua coordinate. Tapi sebab soalan nak satu set, so you just choose one. Kalau soalan nombor 5, dia kata give quantum numbers. So maksudnya banyak quantum numbers. So maksudnya possible quantum number lah. So maksudnya untuk nombor 5, koordinat tu tak spesifik yang mana satu. So kita kena bagi semua koordinat. Faham ke Bakis? Dan yang lain-lain? Actually, benda ni bergantung pada soalan. Awak kena tengok soalan betul-betul. Ma'am, kalau macam tu finally mau kaitkan dengan spin quantum number tu macam mana? Okay, for spin quantum number does not depend on NLM. Spin quantum number dia tidak berkait dengan NLM. Sebab spin tu it is about the movement of electron. Electron bergerak clockwise or anti-clockwise. So maksudnya, once you get the value of NLM, awak boleh letak positive or negative half. It's up to you. You choose. Tidak spesifik. You boleh buat positive half or negative half. So if you put positive half, means that your electron move in a clockwise motion. Kalau you letak negative half, means that your electron in that particular orbital move in anti-clockwise motion. Itu maksud dia, Alvin. Ada soalan lain? Ada. Ya, Teh. Saya nak tanya, apa maksud M tu? Apa maksud? M. Dia boleh tunjukkan dalam diagram tak? Nak tunjuk diagram macam mana? Elektron dalam orbital. Yang simbol M tu. M. Okey, M. Boleh. So, let's say for S orbital. Okay. So, for S orbital, we know that the L value is 0. Okay. Awak betulkan mindset, 0 tu bukannya bermaksud tidak ada value. In this case, 0 tu maksudnya one orientation. So what is meant by one orientation? Let's say lah, Madam tengok orbital ni dari paksi Y. So, you imagine, you ada bola, cuba you tengok dari atas. You nampak bentuk apa? You nampak bentuk apa? Kalau you tengok bola, you tengok dari atas. Bulat. You dapat bulat. Okay, now, cuba letak mata awak pada paksi X. You nampak bentuk apa?
Sama juga. Sama juga. So kalau Z, Sama. that is why for S orbital, we have only one orientation. Maksudnya, dari mana you tengok, daripada X, Y, Z, bentuk dia sama. That's why only one orientation. Faham? So cuma when the orbital gets larger, okay, macam P orbital, okay, the shape becomes a bit complicated. Okay, so so that's why Madam tunjuk S orbital lah sebagai contoh. Untuk tengok P, P ni macam kita kena tengok guna mikroskop sebenarnya. Okay, sebab Madam tak boleh nak lukis. Okay, so actually untuk P orbital, D orbital pun sama. So PX maksudnya this is the shape from X-axis punya angle. So Y, PY maksudnya that is the shape based on the Y-axis punya angle. And so on. And when we get to D orbital, it gets bigger. So it gets more complicated to draw. That's why we don't learn F orbital. F orbital dia tidak ada specific shape. Okay, now if you ask me, macam mana kita dapat shape ni? Dari mana datangnya clover leaf and so on? Okay, actually perhaps in the future you sambung study dalam bidang kimia and you sambung study dalam bidang spektroskopi for example. Sebenarnya kita dapat bentuk ni apabila we do the experiment using the kita panggil electron microscope. Kalau biologi dia ada mikroskop dia kan, nak tengok apa? Sel, semua tu. Chemistry pun ada, kita panggil dia electron microscope. Okay, actually what happened, this is, tengah-tengah ni adalah nukleus awak. Okay, so when we see the view from the electron microscope, sebenarnya kita nampak blink. Pada minit pertama, kita nampak blink dekat situ. Okay, bukan minit pertama lah. Let's say pada 5 saat pertama. Okay, then 5 saat seterusnya, kedudukan dia dah berubah kat sana. Dan dia berubah kat sini. Dan dia berubah. So sampailah kita nampak, ini Madam tunjuk untuk S orbital lah. Okay, so maksudnya selepas 10 minit, ini data yang kita dapat. So nak senang lukis, kita lukis dia dalam bentuk bulat. So that's how we get the shape actually. Samalah kalau P dengan D orbital. Okay, so dot to represent the position of electron and it move from one point to another point. So that's why Madam cakap Bohr atomic postulate yang pertama tu fail. Kenapa fail? Sebab elektron tak bergerak pun macam tu. Dia bergerak satu sini, satu bawah, satu kiri, satu kanan. Okay, it does not have exact movement. Dia bukan bergerak macam planet keliling matahari. It's not. Okay. Okay. I think we have another. Faham? Okay. Panjang pula kan Madam Bebel? Sorry. Hopefully everyone clear. So, ambil masa untuk digest benda ni. Madam tahu this is a new thing for you guys. Okay, I know. But actually when you get the question, kalau you tengok sebenarnya it's very easy. Okay, let's move on. Let's do another example. Identify and sketch. Okay, kita try buat nombor 8. Okay, what is the total number of orbitals? Berapa banyak orbital when n equals to 3? Okay, now when n equals to 3, okay, possible value of L
adalah, dekat sini cuba awak tengok soalan. Dia tak spesifik 3S, 3P. It just mention N. So dekat sini kita kena buat possible value of L. So we should have 0, 1, 2. Maksudnya we have for 0, so maksudnya 3S, we have 3P. Kalau L sama dengan 2, maksudnya we have 3D. Okay, now 3P kita boleh kembangkan lagi. 3P ni dia ada 3PX, we have 3PY, 3PZ. D pula samalah, 3DXY, 3DXZ, 3DYZ, 3DX squared minus Y squared. Yang ni kena hafal, 3DZ squared. But madam adalah orang yang tak suka hafal. Okay, I'm a physics person. Fizik ke? So madam ke arah fizik. Madam suka macam mana? I do the exercise and I remember based on the exercise. Not I hafal all these things. Okay, so I hope you can do the same. Okay, madam tak expect awak boleh ingat sekarang, but I hope the next class dah dapat lah. At least daripada 5 dah hafal 3. Okay, so now dia tanya how many orbital. So we have 3S, 3PX, 3PY, 3PZ, itu dah 4. 5, 6, 7, 8, 9. So basically, when n equals to 3, we have 9 orbitals. Macam itulah jawabnya. Okay, dapat tangkap? Awak cuma kena kembangkan kalau p orbital tu, remember p orbital got 3 different orientation. So kena kembangkan px, py, pz. Okay, if you ask me, kenapa dekat sini madam tak letak 3D? Okay, sebab madam tak tahu energy level dia dekat mana. So yang ni madam buat secara general sahaja. Okay, contohlah your orbital is 4D. So kena letak 4 lah kat depan. Okay, samalah dengan p orbital. Okay, now we move on. Number 9. State whether or not each of the following symbol is acceptable. Explain the unacceptable symbol. Okay, now dia tanya, adakah orbital 2D ni boleh diterima? Ataupun dalam bahasa mudah, 2D ni wujud ke tidak? Okay, now, so let's do 4A. When n equals to 2, okay, dia dah bagi tahu siap-siap L dia D orbital. So kalau D orbital, L dia 2. Okay, madam nak tanya siapa? Madam nak tanya. Mimi, Syamimi Syakila. Ada tak? Syamimi Syakila, ada tak? Syamimi Syakila? Okay, tak apa. Dexter. Yes, madam. Boleh tak kalau n equals to 2, L equals to 2? Is it acceptable? Boleh diterima tak? Acceptable or not? Tak. Okay, good. So, it is unacceptable. So, kenapa? Ada orang nak berkongsi pendapat? Kenapa? Sebab L dia 1 dengan 0 kan. Okay, good. So, you just answer like this. So, when n equals to 2, possible value of L is 0 and 1. So, this is the explanation. So, tambahlah sikit. Possible value of L is
sorry. Okay. Next, we move on 3P. 3P maksudnya N sama dengan 3. Kalau P, L dia 1. Is it acceptable? Bakis. Acceptable tak Bakis? N3, L1. Unacceptable. Acceptable. Kenapa acceptable? Tengok balik soalan, dia tak suruh explain pun. Kalau acceptable kan, so you just mention there acceptable. Okay, samalah dengan 7S tu. 7S, obviously lah diterima. Okay, next. Madam tunjuk contoh one more. Number 12 Identify and sketch the orbitals described by the following quantum number. Okay, Madam show the first one. Okay, for A, N equals to 3, L equals to 1. So dekat sini kita dah tahu orbital kita adalah 3P. Okay, dia bagi value of M 1. So maksudnya dekat sini awak kena lukis salah satu daripada 3 lukisan P orbital. Faham? Kenapa 1? Sebab the value of M dia bagi 1 je. Okay, so you have to draw one of the P orbitals. So let's say you nak Y orbital. Sorry, PY. So just draw the axis. Okay, draw the orbital. This is the PY. So ni Z, ni X. Don't forget to label 3PY. Let's say soalan kata M dia sama dengan 1 dan 0. Contoh Contoh, kalau ada 2 value of M, so you choose 2 out of 3 P orbital. So kalau dia bagi semua ketiga-tiga nombor, so kena lukis ketiga-tiganya. Faham ke? Sebab satu value corresponds to, one value corresponds to one orbital. Okay, so that's for question number 12. Rasanya this one pun you boleh buat. Okay, so complete the let's solve this problem ni. Madam sambung esok lah. Esok pula lusa. Okay, so I think that's all from me. Ada apa-apa soalan nak tanya? Before we finish the lesson, okay, cuba klik link Mentimeter yang Madam bagi. Madam nak tengok feedback awak hari ni. Attendance jangan lupa ni, Madam dah buka respons. Semalam ada 4 orang jawab. Tolong jangan jawab lagi attendance unless you dah join the class. Please be honest lah. Okay, I will stop the recording here. Recording lah. Sekejap. Okay, boleh klik dekat Mentimeter tu. Madam nak tengok your feedback for today's lesson. Apa yang awak dapat. No, Madam, no. You love draw. Good. Hari ni nak menguji sebab hujan dan tak kena brain betul-betul topik hari ni. Ni mesti bakis ni. Okay. Tak apa. Madam biasanya kawasan sini ni hujan petang. So I understand your situation. Piece of cake. Wow.
still thinking the use of this knowledge in real life. Okay. I will let you to think that. I will show you what are the real life application. Hari Khamis nanti Madam tunjuk. Can it still be chosen and only be yes? Yes. It can be randomly chosen. Bergantung pada awak. As long as pilih satu sahaja. Susah sikit tapi better lepas buat latihan. Pening bila masuk kontak, slow masuk. Biasalah. It has too many shape. Awak tak belajar F lagi tau. Nasi lemak masak sambal. Okay, good. Terangkan total number of orbital yang dapat 9 orbital tu. Okay. Tadi kalau tak silap Madam, N equals to 4 ke? Soalan nombor 8 tadi. N equals to 3. Okay. So, bila N equals to 3, possible value of L adalah 0, 1, 2. 0 untuk S orbital, 1 untuk P orbital, 2 adalah untuk D orbital. Tapi P orbital ni dia ada 3 orientation, PS, PY, PZ. So maksudnya P orbital ada 3. So kena tambahlah 1 tambah 3. Dah 4. Lepas tu D orbital. D orbital pula bukan ada 1 je orbital. Dia ada 5 possible orbital. So maksudnya kena tambahlah 1, 3, 5. So situlah kita dapat 9. Ya, belajar SES dah belajar ni, tapi tak ada masalah. Ada setara. Memanglah sebab tu pentingnya kita buat latihan sama-sama. That's why Madam tak kejar silibus sangat, okay? After each time I teach you guys, we do the exercise together, okay? Then, after we finish everything, then we have another session of revision. Masa tu kita akan tengok past year. Okay. So nak jawab past year, awak kena kuat dulu basic. Basic knowledge tu kena kuat. So that is what we doing right now. Okay. Pening sikit dengan shape dia, biasalah. Macam sikit je tak cukup je 70 orang ni. Okay guys, sementara Madam nak tunggu yang lain respons, Madam nak ingatkan hari Khamis, okay, yang tadi tak ada, hari Khamis nanti kita ada tetamu daripada KPM. So dia akan masuk, dia akan join kelas kita. Okay, masa dia join tu, you guys rasanya awak tak perasan pun dia masuk ke tak. Okay, so just buat macam biasa, macam yang kita buat sekarang ni. Just be yourself. After we finish our lesson, Madam akan cubalah habiskan 5 minit awal macam tu. Madam akan keluar daripada Google Meet. Okay, so